Jom kenali jenis kulit anda. Seperti yang diketahui, ada 5 jenis kulit. Pertama, normal. Kulit tak rasa tegang, tak berminyak dan tiada bintik-bintik merah. Tanya you all yang kulit normal ini sangat bertuah. Kedua, kulit berminyak. Kulit rasa berminyak dan melekit di seluruh kawasan muka. You all yang ada jenis kulit berminyak ini mostly ada blackhead dan liang pori yang sangat besar. Ketiga, kulit kering. Kulit rasa tegang dan kering terutama di kawasan hidung dan dahi. Bagi seseorang yang mempunyai kulit kering, mereka mudah mendapat garis halus dan kerutan di wajah. Sebab itu pentingnya hydration. Keempat, kulit kombinasi. Kulit kombinasi bermaksud kulit yang mempunyai ciri-ciri kulit kering dan kulit berminyak. Kulit berminyak di kawasan hidung, dahi dan dagu tetapi kering di kawasan pipi. Dan kelima, kulit sensitif. Kulit mula-mula gatal dan kemerahan terutama di bahagian yang ada jerawat. Di sini saya akan share macam mana nak tahu jenis kulit anda. Langkah pertama, pastikan kulit wajah you all bersih daripada segala makeup dan skincare. So, buang semua tu menggunakan makeup remover. Kedua, cuci wajah anda menggunakan pencuci muka. Langkah ketiga, biarkan kulit wajah you all kering sendiri selama 1 hingga 2 jam. Jangan apply apa-apa tau dekat kulit wajah. Langkah keempat, perhatikan keadaan kulit wajah you all selepas 2 jam. Untuk kulit yang berminyak, anda akan mendapati liang pori besar, blackhead, jerawat dan kulit sentiasa berminyak. Manakala, untuk kulit kering pula, kulit anda tegang, anda mungkin mudah nampak garis halus dan kedutan di wajah anda. Di samping itu, kulit kombinasi di kawasan T-zone akan berminyak manakala di pipi akan kering. Selain itu, kulit normal, kulit ini yang paling best sekali. Pori kulit kecil, kulit akan lincin dan kurang jerawat. Bagi kulit sensitif, akan sentiasa terlihat kemerahan dan mudah gatal-gatal. Untuk mengatasi masalah ini, ambillah Brightening Toner SN18 diformulasikan dari Tioid Extract yang mempunyai 4 kali kuasa pencerahan dari Arbutin juga 48 jam hidrasi. Kesan seawal 2 minggu tampil cerah dengan 18.